banget. Oke, siap. Rek. Tempo langsung jalan. Rek. Gue enggak ada gerakan tambahan ya. Effortnya. Yo. Langkah tegap. Temponya. Lanjut. Rek. Jalan. Ini buat. Rek. Tegap. Maju. Peleton dengan nomor dada 031 siap melaksanakan materi gerakan lomba. Lanjutkan. Hadap kanan maju. Jalan. Dua kali. Belok kanan. Langkah, tegap, maju. Jalan, jalan, di tempat, rek. Henti, rek. Balik, kanan, rek. Langkah, tegap, maju. Jalan, haluan, kiri. Maju. Jalan. Henti. Gek. Balik. Kanan. Gek. Sebagai penjuru. Siap sebagai penjuru. Berbanjar. Kumpul. Mulai. Lari maju, jalan, dua kali, belok kanan, jalan. Thank you.
Langkah, tegap, maju. Jalan, jalan, hidupat. Rek. Henti. Rek. Balik, kanan. Rek. Langkah, tegap, maju. Jalan, haluan, kanan. Jalan.